Dan perkara itu tadi segera mendapat perhatian timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar yang nyata terkejut tempoh kegagalan pembayaran gaji itu terlalu lama dan membabitkan syarikat besar. Saya telah meneliti press conference yang dibuat oleh pekerja-pekerja Komi Engineering tadi. Satu yang agak mengejutkan apabila pihak majikan gagal untuk membayar gaji dalam satu tempoh yang agak lama. Dan ini merupakan satu kesalahan di bawah akta pekerja di bawah Seksyen 19, kalau tak silap ingatan saya, di mana dah menjadi satu kesalahan bila tidak membayar gaji, dan gaji seharusnya dibayar mengikut akta ini tidak boleh lebih daripada 7 hari bulan dalam satu-satu bulan, setiap bulan. Jadi mereka tak perlu, pekerja tak perlu tunggu untuk sampai tempoh 6 bulan. Beliau juga mendapati Skomi Engineering turut melakukan beberapa kesalahan lain yang dikira tidak sepatutnya berlaku. Dan saya dapati banyak kesalahan yang ada, iaitu yang keduanya tidak membayar caruman yang dibuat, yang dipotong daripada pekerja kepada KWSP dan juga Perkeso. Dan ini juga merupakan satu kesalahan di bawah akta ini dan juga kesalahan di bawah akta Perkeso dan juga KWSP. Jelasnya, kementerian tidak akan berkompromi dengan mana-mana majikan jika ia benar berlaku walaupun membabitkan syarikat gergasi. Mahfuz juga berkata kes ini sudah difailkan ke Mahkamah Buruh dan 26 November ini merupakan antara proses tindakan awal yang diambil. Beliau turut menyuarakan kekesalan apabila pekerja yang terbabit dengan isu itu tidak bernaung di bawah Kesatuan Pekerja.